Tak US dollar, iaitu 3.1 bilion. 3.1 bilion bro. Translation Azman Gila, Ibrahim beli kerupuk itu sampai mana? Welcome to Indoreact TV. Halo teman-teman yang ada di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Brunei, dan di mana-mana kalian berada yang sedang menonton video ini. Selamat datang di Indoreact TV. Oke. Dan semoga kalian sehat selalu serta diberikan rezeki yang berlimpah. Amin ya rabbal alamin. Dulu aku pernah reaction orang-orang terkaya di Malaysia, dan kebanyakan orang-orang yang terkaya di Malaysia itu adalah etnis Chinese dan India ya. Namun orang Melayunya sangat sedikit sekali. Dan kali ini kita akan lihat 5 orang Melayu terkaya di Malaysia ya. Dan mereka ini adalah keturunan Melayu asli yang mempunyai banyak harta, yang mempunyai banyak kekayaan di Malaysia di tahun 2019 ini ya. Jadi ini adalah daftar paling barunya, sumbernya dari Forbes, daftar 5 orang Melayu terkaya di Malaysia. Yuk kita lihat. Top 5 Malaysia. Untuk pengetahuan anda, kebanyakan orang yang terkaya di Malaysia merupakan orang berbangsa Cina. Namun betul, terdapat juga segelintir orang Melayu Chinese yang tersenarai dalam orang-orang yang terkaya di Malaysia. Di sini Datuk terdapat 5 orang Melayu terkaya orang di Malaysia. Terkaya juga. Nombor 5, Azman Hashim. Azman Hashim. Nasri Datuk Azman bin Hashim Tanfri merupakan Hashim. Orang Melayu kelima terkaya di Malaysia. Oh, beliau mempunyai nilai kekayaan Malaysia, sebanyak 450 juta US dollar, iaitu 1.8 bilion ringgit pada tahun 2019. Set. Beliau dilahirkan pada Julai 1939 di Kuala Lumpur dan mempunyai 13 adik-beradik. Nomor 5 terkaya di Malaysia. Bapanya adalah seorang yang berdisiplin dan tegas, dan ibunya seorang guru sekolah yang kemudiannya menjadi guru besar sekolah. Oh, itu mungkin ya, Ambeng itu ya. Pada tahun 1954, beliau menduduki peperiksaan senior Cambridge dan mendapat grade pertama. Oh, itu punya dia Ambeng itu. Pada umur 16 itu, tahun, beliau telah ditawarkan perakaunan dengan beasiswa rancangan Colombo yang membawanya ke Australia dari tahun 1955 hingga 1960. Selain itu, beliau juga menjadi setiausaha dan akaunten sebelum umur 21 tahun. Kini, beliau menjadi pengerusi kumpulan Ambeng sehingga ya, Ambeng bro. Kita lihat sedikit ya informasi detailnya tentang Tan Sri Azman Hashim ini ya. Kalau kalian search di Google itu langsung banyak banget keluarnya ya. Jadi kita lihat di Wikipedia ya. Tan Sri Datuk Azman bin Hashim, kelahiran Kuala Lumpur tahun 1939. Sekarang umurnya 80 tahun. Memang benar-benar dia keturunan Malaysia asli ya. Dia punya 2 anak, 3 cucu ya. Pasti kaya semua itu anak sama cucunya ya. Dan bisnisnya banyak banget. Pantas saja dia menduduki nomor 5 orang Melayu terkaya di Malaysia ya. Gila. Kekayaannya kalau di Wikipedia masih disebutkan di sini masih US 600 million. Tan Sri Azman Hashim nomor 5 ada di deretan orang terkaya di Malaysia ya. Yuk kita lanjut. Siapa lagi? Nombor 4, Datuk Kamarudin Meranon. Menurut Kamarudin Meranon, Datuk Kamarudin Meranon mempunyai nilai kekayaan sebanyak 520 juta US dollar, iaitu 2.1 bilion ringgit pada tahun 2019. Beliau mengasaskan jenama penerbangan Air Asia bersama Tan Sri Tony Fernandes pada Air tahun Asia. 2001. Punya Air Asia, selain ya? Itu, beliau juga adalah pengasas bersama Tune Group. Datuk Kamarudin Meranon berumur 57 tahun dan mempunyai 5 orang semuda, anak. Bro. Beliau berpendapat bahawa kunci kepada kejayaan perkongsian perniagaan di antara dirinya dan Fernandes banyak bergantung kepada sifat dan sikap diri mereka yang melengkapi satu sama lain. Oh, berdua ya mereka. Berbekalkan latar belakang ya, pendidikan dalam bidang sains aktuari dan pelaburan kewangan, Kamarudin amat menggemari kerjaya di belakang tabir yang berkaitan pengurusan kewangan dan dana.
Oke, kita lihat sedikit ya informasinya tentang Datuk Kamarudin Meranun ini. Ini adalah Malaysian businessman who is currently the chairman of AirAsia dan CEO of Tun Group. Tun Group itu punya dia juga ya. Gila, pantasan aja dia kaya banget. Nasionalnya Malaysian, lahirnya tahun 1961 tapi di sini tidak dituliskan di mana ya. Tun Group, AirAsia, AirAsia X. Gila, banyak banget bro. Anaknya 5 ya. Ternyata Meranun was born in either 1960 or 1961. He is a Minangkabau, descent from Gubuk Rendah, Agam, West Sumatera. Ternyata dia keturunan Minangkabau ya. Minangkabau, Sumatera Barat ya. Orang Melayu terkaya di Malaysia nomor 4 ya. Wah, mantap ini. Datuk Kamarudin Meranun. Yuk kita lanjut, siapa lagi? Nomor 3, Ahmadudin bin Ahmad. Ahmadudin bin Ahmad merupakan orang Melayu ketiga paling kaya di Malaysia dengan nilai kekayaan sebanyak $580 juta, iaitu 2.4 bilion ringgit pada tahun 2019. Beliau merupakan salah seorang daripada pengasas syarikat pelabuhan Klang Buat Sport Holdings. Nilai kekayaan Ahmadudin meningkat dalam senarai 50 individu terkaya di Malaysia 2019 Forbes yang meletakkan beliau di kedudukan ke-31 berbanding ke-33 pada tahun 2018. Beliau berumur 62 tahun dan mempunyai 4 orang anak. Kita lihat sedikit informasinya tentang Ahmadudin bin Ahmad. Kalau kita ketikkan di Google Ahmadudin bin Ahmad, langsung keluarnya halaman Forbes. Gila, dia masuk 50 richest Malaysian ya 2019. Umurnya 63, anaknya 4. Selebihnya informasinya sama seperti yang di video tadi ya. Dia juga orang Melayu tapi mukanya kayak Chinese ya, kayak aku ya. Ahmadudin bin Ahmad, yuk kita lanjut nomor 2. Nomor 2, Ibrahim Syed Azman. Tan Sri Syed Azman, Syed Ibrahim berumur 58 tahun dan masih muda juga ini bro. Beliau merupakan individu Melayu kedua terkaya di Malaysia. Menurut Forbes, nilai kekayaan yang dicatat pada tahun 2019 adalah sebanyak $750 juta, iaitu 3.1 bilion bro. Tan Sri Syed Azman Ibrahim merupakan pemilik syarikat perkhidmatan helikopter Westar Aviation yang memberi tumpuan kepada sektor oil and gas. Antara syarikat yang menggunakan perkhidmatannya ialah Petronas Cari Gali. Selain itu, beliau juga mengimport dan mengedar kenderaan perdagangan dan kereta mewah. Dan hari ini, pemilik Westar Aviation Service SDN BHD ini memiliki lebih 40 buah helikopter, 4 buah jet persendirian dan beliau juga memiliki kontrak bernilai RM8 bilion bagi membawa pekerja pelantar. Oke, kita lihat tentang Ibrahim Syed Azman. Ini dia informasinya, ini ada di halaman Forbes ya, Forbes Malaysia. Kekayaannya $750 juta, bro. Gila, ini masuk juga di dalam daftar 50 richest men in Malaysia ya. Gila. Dia punya Westar Aviation tadi yang seperti kita lihat di video tadi. Tinggalnya di Kuala Lumpur, bro. Anaknya 6. Wah, dia punya banyak ya helikopter dan pesawat-pesawat serta kendaraan mewah tadi ya bisnisnya ya. Oke, kita lanjut lagi. Yang pertama, siapakah yang pertama ya? Nomor 1, Syed Mohtar Al-Bukhari. Syed Mohtar Al-Bukhari merupakan seorang ahli perniagaan dan merupakan orang Melayu terkaya di Malaysia. Beliau mempunyai anggaran kekayaan sebanyak $1.9 bilion, iaitu 7.9 bilion ringgit. Gila bro, beli permen itu bro. Beliau merupakan pengurusi yayasan satu pulau mungkin. Pada tahun 2008, beliau diumumkan sebagai tokoh Ma'al Hijrah. Seterusnya, beliau juga ialah seorang yang suka berahsia serta pernah dipilih sebagai tokoh Melayu terbilang pada tahun 2009. Beliau dilahirkan di Alostar Kedah pada 12 Disember 1951. Syed Mohtar tidak sempat mengambil peperiksaan SPM kerana tidak mempunyai wang untuk membayar yuran peperiksaan. Sekarang jadi kaya raya ya, dia tidak punya SPM. Sebagai pedagang beras dan tidak mempunyai latar belakang pendidikan yang tinggi. Namun, beliau masih boleh berjaya dalam hidupnya dan menjadi orang Melayu terkaya di Malaysia setakat ini. Gila mobilnya bro. Mobil itu sahaja pada video ini. Sekiranya anda mempelajari sesuatu yang baru pada hari ini, tolong like, subscribe dan share video ini kepada kawan-kawan. Itu dia tadi daftar 5 orang Melayu terkaya di Malaysia ya. Tidak kalah dengan orang-orang kaya lainnya yang di Melayu yang berbangsa Cina atau berbangsa India ya. Mereka orang-orang Melayu asli. Yang terakhir tadi aku sudah tahu itu yang paling kaya yaitu Syed Mohtar Al-Bukhari ya. Wah, itu memang paling kaya. Itu masuk juga di jajaran 10 orang terkaya di Malaysia ya. Dulunya dia hanya pedagang beras bro. Pendidikannya pun tidak tinggi ya. Tapi sekarang lihat bro, kaya raya banget. Itu memang kerja keras yang luar biasa dan
doa terus ya. Mantap jiwa orang-orang Melayu yang kaya ini ya. Jadi ya, itu aja untuk video kali ini. Cukup sampai di sini aja. Sampai ketemu lagi di selanjutnya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton video ini. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe and support channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and respect from Indonesia. Ciao! Thank you.